Assalamualaikum guys. Hari ni aku nak celebrate hari jadi aku yang ke-16 tahun. Thank you so much. Dan aku sendiri diberikan hadiah oleh cousin aku. Cousin aku lah. Okay, jom kita unboxing guys. Barang yang cousin aku bagi. Okay, let's. Okay guys, barang-barang yang saudara aku bagi ataupun cousin aku bagi adalah ni guys, yang macam kau tengok pada ni. Okay, so kita unboxing dulu So sekali kita akan dapat, wow, tabung. Thank you so much pada cousin aku bagi aku tabung guys. Ada isi tak? Okay, kita next ke barang kedua. Wah, ni guys. Okay, dah macam something chips daripada Mami Monster. Second cakap kedua adalah Marina, like moisturizing gitu. Okay, dan berapa ni? Keempat adalah London chips. Aku tak pernah makan lagi. Okay, kelima, saudara aku bagi apa ni? Tisu. Okay, keenam, wow, saudara aku bagi ni white castle. Uish, dulu aku suka makan biskut ni. Dan macam ni, halal guys gitu. Okay, dan ke berapa ni? Ketujuh adalah dari cawan plastik. Ke-8 saudara bagi ni pen. Okay, pen biasa, tapi bagi aku appreciate juga. Kamu custom Wush, kita tahu je kan. Saudara aku dia beri charger guys charger pula, kabel. Ni kabel. Okay, nampak ke berapa ni? Tiga. So kat yang ke-10 saudara aku bagi coklat. Okay, ke-11 saudara aku berikan sedap juga perisa ni, iaitu perisa waffle hazelnut. Saudara aku bagi waffle ni. Nampak okay, kat yang okay, yang ni biar aku agak bagas sikit, tapi kita unboxing kat. Tak payah unboxing lah, kita tunjuk apa itu ni. Just kot Roma.
Sorry guys, tadi lighting aku terpadam sendiri pasal power bank aku habis. So just yang apa nama power tu cocok. So sambung daripada tadi biskut rumah yang aku terima. Okay, besok kelapa yang kata sedap lah. Aku tak pernah test lagi, nanti aku akan test lah. Okay, nanti aku akan review ke nak aku review ke tak guys. Macam ni. Nak korang komen kat bawah. Dan yang terakhir kot, tak silap aku. Okay guys, yang terakhir adalah saudara aku bagi adalah selimpang ataupun towel lah, macam tu guys. Saudara aku bagi, dia tak banyak, dia saiz dia macam dalam 30 ke 60 cm macam tu. Kau boleh tengok guys. Okay, nanti aku akan tunjuk ke semua yang aku unboxing, yang kita unboxing lah tadi. Okay. Okay guys, itu saja dalam channel ataupun video kali ini. Yang kepada korang yang tengok video ni, make sure korang tekan subscribe dulu guys. Dan korang tekan like dan share. Paling penting bagi aku, korang share je kat kawan-kawan korang ataupun sahabat-sahabat korang ataupun makcik-makcik ke macam-macam bawang. Orang tengok bawang tu, aku hantar je lah video daripada aku ni. Dan itu saja untuk kali ni. Jangan lupa like, subscribe dan share. Okay, dari aku Adam, Assalamualaikum.